Đi ra cái xin đi. Ra cái xin đi. Không có không nữa. Ăn lẹ. Ra cái xin đi. Đi mang qua một phòng quốc sĩ. Ra cái xin đi ra express fair. Ora. Ừ. Đi có gì lên cũng đi lại à. Đây dừng ở giờ xin anh. Mana gitu? Tapi mana satu? Oh, salah mana? Ada. Nih, kamu lihat. Makanya sini syuting level ada gas. Ada nih. Ada nih. Jangan ada lah. Ini apa kan halal nih. Asuh berat. Lapri. Ini kan. Oh, jangan. Aku lagi lah. Dengar. Kita yang berbeda. Ini pani prayo wah. Ini jaga sini. Oi nah. Sini. Aku ndak. Jadi kecil nama. Tadi ini lana itu gue. Nah, apa ini bayi putar sih ya? Gumi ini gue sama gue. Gumi nomor saya. Eh, saya kepala lagi di sini. Saya gumi ya, sini ya. Men. Ya. Ini bulan pun dulu. Maya. Jadi, mana tarakan si Hanibu? Ya. Mana jadi apa? Mana? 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 Mana